Assalamualaikum. Petang ni kita berpeluang lagi untuk berdiskus satu soalan, itu daripada Latih Diri 8.6. Soalan ini soalan nombor 2. Okey, cikgu bacakan. Rajah di sebelah menunjukkan pelan bagi lorong-lorong di sebuah taman perumahan yang membentuk sebuah segi empat ABCD. ABCD. Inilah pelan bagi lorong. Terdapat sebuah tiang lampu pada kedudukan E dengan keadaan BE, ED, 3 pada 1. Seperti yang cikgu dah tulis kat sini. 3, 1. Lorong AB dan DC, lorong AB dan DC adalah selari, dan DC sama dengan 4/3 AB. Ungkapkan BD dan AE dalam sebutan X dan Y. Okey, jadi pertamanya, bila kamu jumpa soalan macam ni, kamu terus buat kerja ataupun ringkaskan persamaan yang macam ni. Okay, jadi yang ini atau yang ini, jika ada maklumat. Maksud cikgu ada maklumat tu ialah ada tak, okay, kalau di sini ada tak DC diberikan atau ada tak AB diberikan. Dalam kes ini ada AB diberikan sebagai 24x. Jadi kamu masukkan terus, nanti kamu boleh dapat panjang DC terus. Adakah dia relevan dengan soalan A itu? Cikgu pun tak tahu, tapi buat je. Okay, untuk mendapatkan panduan-panduan. Okay, jadi yang cikgu buat sini dulu. Jadi DC sama dengan 4/3 darab 24x. 24x. Jadi potong dapat 8. Jadi DC ialah 32x. Jadi kita dah tahu sini 32x. Itu satu. Jadi kemudian yang ini BEED ialah 31. Ini bukan geometric coordinate. Geometric coordinate kita boleh dapatkan koordinat E. Okey, tapi tidak. Di sini kita tidak discuss untuk tahu kedudukan E itu. Jadi apa yang kita kena buat di sini ialah kita nak tahu seluruh jalan ini. Jadi yang diberitahu ini ialah sekret-sekret. Jadi boleh tak? Jadi kita 31, jadi seluruh ni ialah 4. Jadi kita tukarkan BE ini kepada 3/4 BD. Okey, BD. Okey, jadi jadi kita kita nak tahu BD sekarang. Okey, tapi adakah relevan untuk ini? Tidak. Mungkin tidak, mungkin ya, tak pedulilah. Apa yang pentingnya kamu buat dulu ini, kita masukkan terus apa yang ada. Dalam kes ini kita dah tak tahu apa-apa dah. Tetapi apa yang penting cikgu pesan ialah kamu perlu dapatkan dulu seluruh jalan itu jika kamu ada maklumat. Dalam keadaan konteks soalan lain, mungkin tidak boleh dibuat apa-apa dalam konteks ini. Seperti yang ini. Okey? Okay, jadi kita tahu BD. Jadi BD ni bermaksud jalan B straight ni belum dibuat lagi. Jadi kamu ikut jalan lain. BA tambah AD. Jadi kamu kata BA tambah AD. Jadi BA, yang ini, yang dia, ini, anak panah ni menunjukkan AB. AB baru 24x. Jika BA, negatif 24x. Terbalikkan saja. Lepas tu AD, memang 20y tu lah memang, memang AD. Jadi itu jawapan untuk BD. Bagaimana pula dengan AE? AE. Alright, okay. Jadi baru cikgu tahu bahawa ini pun tak ada guna. Jadi kenapa tak ada guna? Jadi AE ialah AE. Jadi cikgu kena guna AD tambah DE. Jadi AD tambah DE. Rupanya cikgu nak DE. Kalau cikgu nak DE, jadi DE adalah, jadi cikgu buat nota. Okey, cikgu nota di okey, di ruang sini masih ada. Okey, okey. Jadi DE, kita tulis nota di sini.
ialah 1/4. 1/4 dari seluruh rajah ini. Dari seluruh rajah daripada DB. Okey, jadi kalau di sini kita nak DE, kamu ikut 1/4 bagi seluruh rajah. Jadi kita boleh tahulah panjang DE itu apa, sebab kita nak DE sini. Jadi kalau kamu masukkan terus di sini, gantikan, nanti kerja tu berjela-jela. Jadi kalau kamu nak DE, kamu cari DE, tulis di somewhere lah. Okay, jadi DE, kita nak DE, jadi cikgu akan cari DE. DE pertamanya lah 1/4 DB. Jadi DB lah terbalikkan jawapan bagi BD. Iaitu terbalikkan saja, sebab ni BD, yang ni DB. Jadi 1/4 dan terbalikkan ni atau negatifkan jawapan BD ni, iaitu akan dapat 24X tolak 20Y. Dan kita darabkan saja, iaitu 1/4 dan 24 akan dapat 6X, dan 1/4 dan 20 akan dapat 5Y. Itu untuk DE. Jadi yang kita nak tu sebenarnya ialah AD tambah DE. Jadi AE sama dengan, kita nak memang AE sebenarnya. Jadi AD iaitu 20Y tambah DE iaitu yang ini, iaitu 6X tolak 5Y. Tandakan. Okey, yang tu ringkaskan. 6X, lepas tu 20 tolak 5, 15Y. Okey. Kemudian untuk B, tunjukkan bahawa lorong AE adalah selari dengan lorong BC. AE dengan BC, alamak. Okey, dia kata tunjukkan. Jadi maknanya memang confirm dah dia selari. Jadi cikgu kena, mungkin kena betulkan sikit lah. Maknanya ini di sini mungkin bagi dia nampak selari sikit. Right, jadi kita perlukan, kita nak buktikan BC dengan AE adalah selari. B AE dengan BC, ada tak kita tahu BC tu berapa? Jadi kalau kita nak buktikan, okey, kita dah ada AE, cikgu perlukan ruang sini sikit, jadi kita boleh padam saja di sini. BD perlu tak? BD, okey, takut nanti padam-padam, cikgu perlukan pula. Okey, jadi kita dah ada AE, kita perlukan BC. BC, jadi cikgu cari BC dulu. Kita nak buktikan dia selari, kena cari dulu dia punya expression dia. Jadi BC ialah contohnya BD tambah BC. Okey, nasib baik tak padam eh. Okey, BD tambah BC. Okey, jadi BD ialah yang ini, iaitu negatif 24X tambah 20Y dan tambah 32X. Okey, BC 22X. Lepas tu kita ringkaskan, yang X negatif 24 tambah 32 akan dapat 8X tambah 20Y. Okey, jadi sekarang cikgu boleh padam. Kita nak buktikan, bagaimana nak buktikan dia selari? Okey, cara nak buktikan dia selari atau segaris sama je, iaitu kita mula, kita kata okey, mana yang pendek mana yang panjang. Jadi kita kata AE sama dengan HBC. Kamu boleh juga letak H ini dekat sini. Okey, kenapa, apa itu H? Iaitu jika ada dua garis selari, dia ada satu persamaan atau ada benda yang sama di antara mereka. Okey, jadi macam contohnya AE, okey, contoh untuk tunjukkan bahawa dia selari ialah ni, DC selari dengan AB. Jadi DC boleh disebut dalam sebutan AB. Jika dia tak selari, DC tidak boleh disebut dalam sebutan AB. Okey, jadi dalam kes ni
kamu letaklah satu algebra sebab kita belum tahu lagi BC sama dengan berapa, apa kaitan dia. Jadi kita tak tahu, jadi kita boleh letakkan satu algebra untuk menunjukkan perkaitan antara AE dengan BC. Jadi kamu letak sini, AE ini lebih pendek, jadi H ni akan dapat okay, nombor yang lebih besar daripada satu. Jika letak H di sini, kita akan dapat nombor yang lebih kecil pada satu. Okay? Boleh letak di mana-mana. Okay, jadi contohnya kalau mau letak sini, jadi lepas tu masukkan AE iaitu 6X tambah 15Y sama dengan BC ialah 8X tambah 20Y. Lepas tu kamu faktorkan apa yang boleh difaktorkan di sini seringkas-ringkasnya untuk senang. Memang sebenarnya ada cara lain juga, tapi cikgu akan beritahu kamu cara yang paling cikgu akan buat. Okay? Jadi cikgu akan faktorkan seringkas-ringkasnya 6 dengan 15 boleh bagi dengan 3. Jadi kita dapat 3H, di sini dapat 2X tambah 5Y. Ni kalau kita faktorkan 8 dengan ni boleh bagi 4, kita dapat 4, kita akan dapat 2X tambah 5Y. Perhatikan, nampak tak? Dalam ni sama. Okey, jadi bila sama tu kita boleh potong. Okey. Bukankah kita belajar potong tu atas bawah? Ya, jadi ni kalau kita bawa ke sana dia akan jadi di bawah sini. Jadi kita boleh potong juga. Jadi lebih ringkas kita potong di sini saja. Jadi kita boleh dapat dah nilai H. Jadi 3H sama dengan 4. Jadi H sama dengan 4 per 3. Jadi bergantung pada di mana kamu letak H ni. Kalau dekat sini kan dapat 4 per 3. Kalau letak sini dapat 3 per 4. Okay? Jadi kita dari kalau ada nombor yang boleh dikaitkan, boleh difaktorkan tu, maknanya menunjukkan bahawa A, E dan dalam kes ini lah 4 per 3 AE sama dengan BC, bermaksud AE dan BC adalah selari. Jadi kamu boleh berhenti di sini saja. Okay? Kalau tak perlu nyatakan. Jadi kalau kamu nak tulis, oleh itu AE dan BC adalah selari. Kalau kamu tak nak kata pun tak masalah. Sampai sini dah faham bahawa dia adalah selari. Assalamualaikum.